Okay, Assalamualaikum. So hari ni saya Teacher Shah ya Allah. So hari ni kita sambung balik addmaths with Teacher Shah. So hari ni kita nak sambung kepada function. Function ialah subtopik kedua juga, which is nama dia juga function untuk subtopik kedua. Addmaths Form 4 Chapter 1. Jadi semalam kita dah belajar apa tu relation, tapi saya lupa nak terang relation ni dia boleh kita representkan dalam bentuk 3 bentuk, which is semalam saya just tunjuk yang arrow diagram. Arrow diagram contoh macam ni. Oh, dekat betul. Oh. Okay, A, B, C. 1, 2, 3. Okay, contoh yang ni sini, yang ni sini. Ni one to many tau. Dia punya relation one to many. And then contoh yang ni, ni one to one. Tapi kalau kita tengok ni ada dua pergi ke satu image, which is kita panggil sebagai many to one. Okay, bila ada one to many dengan many to one, so ni kita panggil sebagai many to many relation. Many to many. Kalau dalam BM dia banyak kepada banyak. Okay, so sekarang ni selain daripada arrow diagram, kita boleh tulis dalam dua lagi bentuk. Ni bentuk pertama. Arrow diagram ni dalam bahasa Melayu gambar rajah anak panah. So sebab ada anak panah, so di antara dua set, which is set X dengan set Y. So yang kedua punya kita boleh buat dalam ordered pair. Ordered pair ni kita tulis dalam bentuk X and Y, which is kat sini A1 and then A2 and then B2 and then C3. Okay, so ni untuk ordered pair. Ordered pair BM dia ajak pasangan tertib. Okay, dan yang ketiga kita boleh buat graph. Graph bawah ni X. X ni set pertama lah, set X. Yang ni yang Y punya. So kat sini X dia A, B, C. And then ni 1, 2, 3. Jadi kita tanda je. Oh sudah ni, tak nampak sangat. So graph 1, 2, 3. Jadi A1, A2, B2, C3. So dia jadi macam ni. Okay, just nak cakap kita ada boleh tulis function ni. Dia mungkin dalam exam selalunya dia bagi dalam ordered pair. And then saya selalunya akan translatekan dulu dalam bentuk arrow diagram supaya kita boleh nampak senang mana image, mana objek. Yang set pertama adalah objek, set kedua adalah image. So senang nak baca. And then nanti tengok balik apa perbezaan dia dengan domain dengan kodomain. So hari ni kita nak masuk yang baru, iaitu kita nak masuk mengenai fungsi. Mana pemadam pula? Semalam tak ada marker. Janganlah buat hal. Okey, ada madam kat sini. Okey. So untuk fungsi kita kena faham objek, image dengan tool, iaitu apa benda macam mana kita nak menukarkan, which is kita guna formula. Formula tu yang kita guna untuk tukarkan dari objek kepada image. Jadi kat sini contoh saya tulis dulu. Function boleh tulis dalam bentuk apa? Ada dua cara untuk tulis. Contohlah macam ni ataupun macam ni. Ni dua cara kita boleh tulis function. Tapi saya senang, saya nak faham, saya buat macam ni je. X ditukarkan kepada 2X. X ditukarkan kepada 2X. And then yang kita kena faham function ni, kedudukan ni, belah kiri ni, sini adalah objek. Yang kita isi dalam ni adalah objek.
Nanti saya tunjuk contoh. Yang ni image. Objek nak ditukarkan kepada image, kita gunakan alat ni, which is formula ni 2x. Contohlah saya cakap F2 bersamaan dengan 4. So yang ni objek, yang ni image. Jadi 2x ni, alat ni digunakan untuk mendapat 4. So 2x sama dengan 4. X ni adalah 2. 2 sama dengan 4. So 4 sama dengan 4 lah. Ni saya bagi maklumat yang penuh. Saya just nak tunjuk contoh. Kalau yang dalam exam ataupun soalan, dia tak akan bagi penuh macam ni lah. Ni saya just nak tunjuk je. Dia dalam exam, dia akan bagi antara objek sahaja atau image sahaja. Kita kena identify dan kita kena tahu alat apa, formula apa yang digunakan untuk mendapatkan image. Kadang-kadang dia suruh cari objek, dia dah bagi image. So kita letak di bahagian belakang dia punya alat, which is formula ni. Kita akan cari untuk masukkan objek yang kita nak cari tu supaya dapat nilai. Macam tu. Okay, so lagi satu konsep yang nak terang untuk fungsi yang selalu student salah ialah absolute value. Absolute value dalam BM, jap. Saya kena cari dulu sebab selalu ajar in Malay. In English. Saya tak ingat sangat BM dia, jap. Tapi saya dah tulis mutlak something. Apa mutlak Function. Bukan ini. Fungsi nilai mutlak. Absolute value. So untuk absolute value ni, dia akan tulis dalam kurungan X. Contohlah, dia mesti positif. Dia punya nilai terakhir, nilai dalam ni, absolute value ni. So contoh kat sini ada 15. So jawapan dia akan 15. Kalau kat sini negatif 15, jawapan dia still 15 sebab kena positif since ada absolute value. Nanti kita tengok apa kegunaan dia dalam function. Okay, saya bagi soalan yang mengaitkan ni. So contohlah, kalau dia bagi fx sama dengan x tolak 3. Okay, so ni absolute value Kalau tak ada absolute value, dia senang je. Dia tak tricky sangat. Kalau ada absolute value, so first A, find the image of 4. Okay, so bagi soalan ni, find the image of 4. Kalau dia kata find the image, find, so kita nak cari yang ni, of 4, maksudnya yang dia bagi ni objek. So yang penting kita kena tahu apa objek, apa image, apa kita nak cari dengan apa dia punya formula. So ni formula dia, fx, x tolak 3, find the image of 4. So bila find the image of 4, kita nak cari image di bahagian belakang. So dia akan jadi sama dengan 4. Bukanlah. Find the image of 4. So yang ni kita masukkan je. Ya Allah. Sebab ni objek kan. So objek F4. So kita masukkan terus sebab ni objek. So 4 tolak 3 sama dengan 1. So jawapan dia memang positif. So 1. Ni jawapan untuk A. Kalau yang B, image bagi, jap. Find the object when the image is 5. So sekarang ni dia kata find the object. Kita nak cari
object. When the image is 5. So yang ni adalah image. Ingat kedudukan image adalah di belakang. So bila di belakang, dia jadi fx sama dengan 5. Kita nak cari objek ni. Okay, so ni alat dia. Sebab tu saya cakap kamu kena faham perbezaan alat, lepas tu kedudukan objek dengan image. So alat dia, kita still guna alat ni untuk tukarkan objek kepada image. Jadi kita letak kat sini x tolak 3 sama dengan 5. Okay, so sekarang ni bila ada absolute value, kita kena adakan yang ni sama dengan 5, yang ni yang selalu kita buat, ataupun dia akan ada dua jawapan, negatif 5. Maksudnya kita nak hilangkan absolute value ni, kita kena positif negatifkan yang sebelah jawapan dia. So kat sini kita akan dapat 8, kat sini akan dapat negatif 5 tambah 3 negatif 2. So jawapan dia ada 2, which is objek dia adalah 18, satu lagi negatif 2. Faham Absolute value ni dia lain sikit. Selalu student salah sebab dia hanya buat yang atas ni je, dia tak buat yang bawah ni. So salah. Bila ada absolute value, dia kena plus minus dekat sebelah ni, since kita kena ada positive answer. So boleh jadi ada dua possibility untuk penyelesaian dia. Sebab kalau kita masuk balik, negatif 2 tolak 3 sama dengan negatif 5. So akan dapat 5. Sebab tu dia ada dua jawapan. Okay, untuk absolute value. Jadi lagi satu contoh soalan kalau dari graf. Sekejap nak tunjuk lagi satu, and then InsyaAllah okay kot, esok kita sambung dekat how to segment. Sejuk nak padam benda ni. Okay, lagi satu soalan. Ni saya ambil dari buku sebab soalan ni quite interesting. So dia bagi kat sini, lukis dia, P minus X over X. So hubungan dia F, dia guna function F. Sini 2, sini negatif 4. Okay, so ni X ditukarkan kepada P tolak X over X. So dia dah bagi objek image dengan tool alat dia. Kalau kita nak tulis ni, kita akan tulis Fx sama dengan P tolak X over X. Nampak macam mana kita nak tulis? F, objek dia X, ditukarkan ni image P tolak X over X. So dia suruh cari value of P. Dia suruh cari nilai P. Sekarang ni soalan, find the value of P. So sekarang ni kalau katakan memang blank nak jawab soalan ni, kita tengok kat sini, keyword dia mesti dari apa yang dia bagi. So sini objek, sini image. Kita dah tahu dah yang tu. So dia dah bagi kat sini objek, image. Kita ganti je dulu, F2 sama dengan negatif 4. So you guys kena faham macam mana nak dapat ni. Kalau tak faham, you kena fahamkan macam mana boleh dapat benda ni. Okay, so X dia adalah objek, kita masukkan 2, negatif 4 adalah image, akan dapat bahagian ni. Jadi formula ni adalah tool, which is kita nak guna untuk tukarkan dari objek kepada image. Jadi kat sini P tolak X. Kenapa kita substitute kat X? Sebab function dia adalah X, bukan P. Kalau P kita substitute kat P, tapi sekarang ni X. So X dia 2 per dengan 2 sama dengan negatif 4. So P tolak 2 sama dengan negatif 8. P sama dengan negatif 8 tambah 2. P sama dengan negatif 6. Okay, so ni jawapan dia. P sama dengan negatif 6. Senang kan? So yang ni je yang saya rasa yang main dia. So esok dalam how to segment, kita belajar
soalan, kita buat soalan dan tips, saya bagi tips macam mana nak jawab dari soalan SPM yang sebenar. Hopefully bermanfaat benda ni. Kalau ada sebarang question mengenai fungsi, just snap picture, letak dekat komen, and then insyaAllah Sabtu Ahad ke kita boleh discuss. Okay, so hari ni sampai ni je yang kita belajar. Esok kita buat lagi untuk subtopik ketiga, which is composite function. Composite function ni maybe kita buat 2 hari kot, sebab dia quite challenging daripada 4 subtopik. Esok punya yang quite challenging.